kerana telah memberi peluang kepada saya. Terima kasih diucapkan kepada Tuan Pengacara Yang Berusaha, Tuan Pengacara Majlis kerana telah menjemput kerana telah menjemput saya untuk memperkenalkan diri saya. Nama saya Nabila Huda binti Suhaimi. Yeah. Saya merupakan anak kepada penyanyi rock Amy Search. Yeah. Saya mempunyai satu single lagu. Namun tidak berjaya. Tetapi saya berjaya merangkak pula. Tak gambar kan kelewatan. Filem Munafik. Saya betul. Ya. Yeah. Saya dilahirkan pada 29 Jun 1990. 1990. Ayah saya Azman Genderun, yeah, bekerja di Resort World Kijal. Ibu saya Melo binti Chen Ani Elias Baharom merupakan suri rumah tangga. Ya. Yeah. Saya mempunyai 4 orang adik beradik. Bagus. Dan saya anak sulung. Adik saya yang saya sulung. Saya bekerja di Perbadanan Kemajuan Pertanian Negeri Pahang, PKPP. Yeah. Adik kedua saya, Syahira Huda binti Azman, merupakan lepasan ijazah daripada UiTM Arau Perlis. Yeah. Adik saya ketiga, Hafizatul Akmal binti Azman, merupakan lepasan student Politeknik Sultan Haji Ahmad Shah. Baik, baik. Adik saya bongsu Zarik Sofia binti Azman merupakan pelajar tingkatan 2. Makanan kegemaran saya adalah laksa Penang. Wow. Macam mana nak cari laksa Pulau Pinang di Pahang? Ada ke? Mak saya orang Kedah. Oh, mak Kedah. Selangor. Jawa. Hobi saya adalah melancong. Saya telah melancong ke tempat-tempat seperti Korea, Vietnam, Batam, Bandung, Aceh, Turki, Arab Saudi, Malaysia dan lain-lain. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, destinasi. Harapan saya. Sebelum saya berumur 30 tahun, saya dapat melancong ke tempat yang bersalji. Sekian, terima kasih. Masa pergi Korea tak ada salji ke? Saya pergi semua tempat tak ada salji walaupun tak ada sejuk. Ada dekat ICT. ICT ya? Ya, ada salji. Ah, salji kan? 30 boleh. Sekian, terima kasih.